Bos menang itu ya. Ya, ada bos nih bang. Suruh balik ya, yuk purana kau orang apa yang? Ya purana jatuh. Udah. Tal pernah itu sih dah itu dia tamu. Kie kau wanita tel? Yalah anak tu. Anak tu? Pollo pahar, pollo pahar sahur nu baca. Ya orang itu aku. Pada tahun mana? 2050 tahun. Ini batu thi na lah itu. Ena ni, ini sini batu thi. Ini sini. Sini pun dia ni ke? Guru ke? Kau tu, uti ke? Guru tu. Ajar kie jahir kau nu? Mau, pertama dia gumpa mau 9 tahun, dia aku sah, samra, tanah, pura, bahara ni, thode bu. Ani dia aku siap siap mau. गरेका 2 वर्ष सेक्रेटरीगार अनि छोराहरु सब बाहिर जाने ला अब बुढा मान्छे भयो तिमी घर भर जा भन्यो म घरै बसि म गाई गाई सारी कतै गरे नाति नाति नै हेर्ने भन्यो नाति नाति कुरा पनि दिन गानी